我再见。ke kanan lurus。Pandang depan. Buka barisan. Gerak. Ke kanan. Lurus. Pandang depan. Assalamualaikum dan selamat pagi tuan. Pasukan kredit JPJ SMK Seri Semantan siap sedia untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Bergerak ke kanan. Kanan. Pusing. Menghadap ke belakang. Kanan. Pusing. Menghadap ke hadapan. Belakang. Pusing. Bergerak ke kiri. Kiri. Pusing. Menghadap ke hadapan. Kanan. Pusing. Tutup barisan. Gerak. Ke kanan. Lurus. Pandang depan. Bergerak ke kanan. Kanan. Pusing. Dari kiri. Empat. Jalan. Kiri kanan. Kiri. Kiri kanan. Kiri. Hormat. Hormat ke hadapan. Hormat. Kiri, kanan, kiri. Hormat kanan. Hormat. Satu, dua. Dua hormat, dua potong. Satu, dua. Dua tepuk, dua potong. Satu, dua. Dua hormat, dua potong. Dua maju. Kuat, kuat. Stay. Menghadap ke hadapan. Kiri. Pusing. Ke kanan. Lurus. Pandang depan. Hentak kaki. 14, 1, 2, nanti. Hentak kaki. Cepat. Kanan, lurus. Pandang depan. Assalamualaikum dan selamat pagi tuan. Mohon izin jalankan lain-lain tugas tuan. Terima kasih tuan. Gerak ke kanan. Kanan. Pusing. Dari kiri. Empat jalan. Kiri kanan. Kiri. Kiri.